Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah enam isu yang timbul dari poster Don's Minggu Solidariti Palestin Kementerian Pendidikan Malaysia yang dikongsikan oleh YB Fadlina Nasir. Dalam perkara pertama menyebut, hindari retorik ekstremis, jangan menggunakan atau simbol yang boleh dilihat sebagai provokatif atau menyokong keganasan. Contohnya, senjata api, pedang, tombak. Dalam perkara pertama ini sahaja, ada tiga isu yang bermasalah. Pertama, simbol apa yang boleh dilihat sebagai provokatif atau menyokong keganasan? KPM perlu perincikan. Bagi sesetengah pelajar, mungkin simbol roket juga boleh dilihat sebagai simbol keganasan jika ada yang merasakan maflah ataupun pandana yang menutup muka itu sebagai provokatif. Kedua, ini adalah prinsip yang tidak konsisten kerana semasa sambutan hari kebangsaan ramai kanak-kanak berpakaian seperti tentera serta membawa senjata api mainan ke sekolah adakah mereka juga dikira provokatif dan menyokong keganasan bukankah antara tujuannya adalah menaikkan semangat cintakan negara dan keinginan menjadi pahlawan mempertahankan negara di kalangan anak muda apakah selepas ini prinsip yang sama akan digunakan dalam sambutan hari kebangsaan, hari pahlawan ataupun sambutan lain di sekolah di mana senjata mainan atau berpakaian tentera tidak dibenarkan. Perlu kita ketahui, takrifan rasmi kerajaan Malaysia pada pejuang adalah mereka adalah pejuang Maka, memakai mafla atau pandana menutup muka bukannya provokatif ataupun menyokong keganasan sebagaimana kata ngakoming. Ketiga, bagaimana pula dengan sambutan hari kanak-kanak di sekolah baru-baru ini di mana kita dapat melihat pelajar dari SJKC Pandan Maran memakai pakaian cosplay dan ada di antara mereka yang membawa pedang, tombak, panah dan senjata main lain-lain. Apakah memakai pakaian cosplay seperti anime itu tidak provokatif dan menyokong keganasan sedangkan kita tahu di dalam cerita anime penuh dengan adegan pergaduhan dan pembunuhan. Persoalannya adalah kenapa prinsip double standard di antara Minggu Solidariti Palestin dan sambutan hari kebangsaan serta pemakaian cosplay bersenjata di SJKC Pandamaran? Keempat, dalam perkara dua dalam poster dinyatakan, elakkan menyalahkan individu atau agama. Jangan generalisasi atau menyalahkan seluruh kelompok atau agama tertentu atas tindakan segelintir individu. Persoalannya di sini, jikalau individu seperti Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu, Presiden US Joe Biden dan ahli politik dari US yang jelas menyokong keganasan Zionis, maka mereka perlu dipersalahkan dan diberitahu kepada pelajar-pelajar akan kesalahan mereka agar pelajar ini tidak akan mencontohi dan menjadi pendukung kepada kezaliman sebagaimana mereka itu. Kelima, dalam perkara enam disebut, jangan hanya menonjolkan perspektif satu pihak. Walaupun tujuan untuk menunjukkan solidariti kepada Palestin, cuba memberikan gambaran yang berimbang tentang situasi. Selama ini, masyarakat dunia disajikan dengan hanya satu perspektif, iaitu perspektif Zionis sahaja. Dan YB Menteri sendiri pasti tahu bagaimana media mendiamkan berita penderitaan rakyat Gaza dan Palestin serta menonjolkan mereka sebagai pengganas. Inilah masanya untuk pelajar sekolah didedahkan dengan What's Really Happened on the Ground yang jarang dipertontonkan kepada dunia oleh media barat dan kebanyakan media berbahasa Cina dan English di Malaysia ini. Sebagaimana kata Desmond Tutu, jikalau kamu bersikap neutral ketika terjadinya kezaliman, maka kamu sebenarnya telah berpihak kepada pihak yang zalim. Jikalau seekor gajah memijak ekor tikus dan kamu mengatakan kamu adalah neutral, tikus itu tidak akan dapat menghargai sikap neutral anda itu. Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Kerajaan Malaysia telah bersuara dan sangat jelas kita tidak neutral dalam kezaliman. Sebab itulah diadakan Minggu Solidariti Palestin kerana kalau kita neutral, kita hanya akan mengadakan Minggu Solidariti tanpa menyebut mana-mana negara. Dan kerana ketegasan PMX dan kerajaan menyokong Palestin, maka Amerika Syarikat telah memberikan tiga notis tata tindak kepada Malaysia. So why be? Let's be truthful, not neutral. Keenam, dalam perkara tujuh disebut, elakkan menggunakan simbol atau ikon yang boleh menimbulkan kontroversi. Ini termasuk bendera, slogan atau gambar yang mungkin menyinggung perasaan pihak lain. KPM perlu memperincikan simbol atau ikon apa yang boleh menimbulkan kontroversi serta bendera, slogan atau gambar apakah yang mungkin menyinggung perasaan pihak lain. Kerana dengan poster yang half past six sebegini menyebabkan ada sesetengah guru atau PPD yang saya gelarkan sebagai Little Napoleon yang memberikan pelbagai arahan sehingga tidak dibenarkan takbir, tidak dibenarkan kunut nazila, tidak boleh membawa bendera Palestin dan sebagainya. Menyinggung perasaan orang lain luas tafsirannya YB dan KPM. Perasaan siapakah yang dimaksudkan? Perasaan orang yang menyokong Minggu Solidariti Palestin ataupun perasaan mereka yang membantah Minggu Solidariti Palestin seperti Jau Chong dan ibu bapa SJKC Sungai Wei yang mengugut untuk tidak menghantar anak mereka ke sekolah kerana membantah Minggu Solidariti Palestin? Ada tak ngagome menjaga perasaan majoriti ibu bapa Muslim apabila dia menulis Sekolah bukan tempat untuk konflik, fahaman ekstremisme dan keganasan. Lalu disertakan gambar pelajar-pelajar memegang senjata mainan dan memakai pandana menutup muka. Kita boleh tidak bersetuju tentang bab membawa senjata mainan ke sekolah tetapi pastikan prinsip ini adalah konsisten dan jangan hanya kerana membawa senjata mainan maka disebut membawa fahaman ekstremisme dan keganasan mungkin semua ini bukan salah YB menteri atau KPM tetapi YB menteri dan KPM juga mesti bertanggungjawab di atas tindakan little napoleon itu disebabkan poster yang sebegini